Assalamualaikum dan selamat sejahtera kepada semua. Nama saya Wan Maryam Fatiha binti Wan Alias dengan nombor matrik 3303726. 30 Jadi hari ini saya akan memulakan pembentangan uh, dengan menceritakan tentang jenis pembelajaran aktivis dan reflektif. Okey yang pertama, jenis pembelajaran aktivis. Uh, orang yang golongan aktivis ialah orang yang melibatkan diri secara aktif dan dan agresif dalam aktiviti pembelajaran. Mereka suka kepada aktiviti permainan dan sukan. Ciri-ciri ciri-ciri uh, golongan aktivis ialah mereka tidak sabar, uh, mempunyai naluri ingin tahu yang tinggi, uh, mereka pantas dan cepat membalas, uh, mereka bertindak dahulu, berfikir kemudian. Kemudian mereka suka akan pengalaman baru suka mencuba perkara yang berbeza bagi mereka benda yang terlalu detail adalah adalah membosankan seterusnya mereka juga pemikiran um, terbuka uh, dan mempunyai motivasi intrinsik yang kuat uh, maksudnya mereka tidak perlu akan dorongan luar uh, mereka juga bertindak balas dengan baik terhadap pertandingan sebab itulah uh, golongan intrins golongan intrins golongan aktivis ni mereka suka akan aktiviti pertandingan dan, dan sukan Uh, sebab benda ni dia mempunyai sifat kompetitif. Uh, selain itu, mereka juga suka uh, mereka juga mempunyai, ciri individu kreatif. Uh, mereka juga mempunyai mereka juga adalah uh, penyelesaian masalah yang sangat baik. Mereka dan eh, akhir sekali ialah mereka selesa menyelesaikan masalah secara, secara sumbangsaran iaitu brainstorming. Okey, jadi kali ini saya akan masuk kepada jenis pembelajaran reflektif. Jadi, uh, golongan reflektif adalah orang yang suka memerhati, memikir dan membuat refleksi kendiri terhadap apa yang dipersepsikan dalam alam belajar. Maksudnya, mereka ni uh, suka menganalisis semula pengalaman sendiri uh, daripada pelbagai sudut pandangan. Jadi, mereka juga suka kepada sejarah, uh, bahasa dan kajian. Jadi ciri-ciri uh, uh, golongan reflektif adalah mereka memikirkan alam sekitar. Uh, maksudnya mereka memerhati dan menganalisis perkara yang berlaku di, seke di sekeliling mereka. Uh, seterusnya mereka berfikiran kritis dan kreatif. Uh, mereka juga uh, suka mentafsir dan menilai sesuatu perkara. Mereka juga mencari hakikat yang sebenar. Mereka juga adalah pendengar yang baik tetapi lambat bertindak balas. Dan yang terakhir, mereka membuat keputusan secara berhati-hati, teliti dan mengambil masa yang lama. Benarnya adalah sebab golongan uh, reflektif ni mereka mengutamakan untuk mengumpul maklumat sebanyak yang mungkin uh, dan mereka akan analise mula segala maklumat tu. Jadi sebab itulah keputusan yang mereka buat tu adalah uh, memakan masa yang lama. Seterusnya kita masuk kepada jenis pembelajaran yang ketiga iaitu jenis pembelajaran berdasarkan teoris. Okey, ia merujuk kepada mereka yang menggunakan prinsip dan teori untuk membuat kesimpulan berdasarkan analisis fakta sesuatu perkara. Ia, uh, jenis pembelajaran ini juga merujuk kepada mereka yang gemar kepada matematik, sains dan geografi. Ciri-ciri uh, yang mempunyai, ciri-ciri yang, yang dimiliki oleh mereka yang menggunakan jenis pembelajaran teoris ini adalah mereka yang rasional dan logikal, berdisiplin, tidak kreatif dan guna pemprosesan otak kiri serta mengesan sebab dan akibat sesuatu perkara. Okey, seterusnya ialah jenis pembelajaran yang keempat iaitu pragmatis. Ia merujuk kepada jenis pembelajaran yang lebih praktikal. Ia mementingkan hakikat yang sebenar daripada teori, hukum atau prinsip yang sedia ada. Ciri-ciri yang sesuai untuk mereka yang menggunakan jenis pembelajaran pragmatis ini ialah mereka penting kepada bukti dan hakikat yang sebenar, percaya kepada perkara yang dilihat serta suka membuat perbandingan dalam sesuatu dapat pembelajaran. dapat lima faktor yang mempengaruhi gaya pembelajaran. Yang pertama, rangsangan persekitaran, rangsangan emosi, rangsangan sosial, rangsangan fisiologi dan rangsangan psikologi. Seterusnya, saya akan menerangkan tentang rangsangan persekitaran. Rangsangan persekitaran ini merujuk kepada keadaan sekeliling pelajar yang boleh mempengaruhi tahap tumpuan dan keberkesanan pembelajaran. Terdapat empat unsur utama dalam kategori ini. Yang pertama ialah cahaya. Setiap pelajar mempunyai keperluan cahaya yang berbeza-beza. Ada pelajar yang boleh belajar dalam suasana yang terang tapi ada juga yang lebih selesa dalam suasana yang lebih redup. Yang kedua ialah bunyi. Ada pelajar yang suka uh, belajar sambil mendengar muzik yang menenangkan. Tetapi ada juga yang perlukan keadaan sunyi yang sepenuhnya untuk dapatkan tumpuan. Yang ketiga ialah suhu. Suhu yang sejuk dan nyaman boleh meningkatkan daya fokus pelajar kerana kebanyakan pelajar kurang selesa belajar dalam keadaan panas kerana ia boleh menyebabkan rasa letih dan tidak bermotivasi untuk belajar. Yang terakhir ialah susun atau tempat belajar. Ruang belajar yang tersusun, kemas dan selesa dapat memberi kesan positif terhadap minat dan fokus semasa belajar. Uh, secara keseluruhannya rangsangan persekitaran sangat penting kerana suasana yang kondusif dapat membantu pelajar belajar dengan, dengan lebih tenang. Fokus kedua dan ialah rangsangan emosi. Rangsangan emosi ini merujuk kepada perasaan dalaman dan keadaan mental pelajar dalam proses pembelajaran. Dalam faktor ini ada dua unsur yang mempengaruhi gaya pembelajaran iaitu motivasi dan keazaman. Dari segi motivasi, pelajar mempunyai dua motivasi iaitu intrinsik dan ekstrinsik. Motivasi intrinsik ni seperti minat atau cita-cita yang biasanya pelajar akan lebih bersemangat dan konsisten dalam belajar. Manakala motivasi ekstrinsik ni seperti pujian atau ganjaran. Ini juga membantu meningkatkan usaha pelajar untuk memahami sesuatu topik. Yang kedua ialah sikap keazaman serta rasa tanggungjawab. Pelajar yang berazam kuat biasanya mampu belajar dalam tempoh yang lebih panjang dan tetap fokus walaupun menghadapi kesukaran. Sebaliknya, pelajar yang kurang keazaman ini mudah hilang tumpuan dan cepat putus asa. Secara keseluruhannya, rangsangan emosi ini memainkan peranan penting kerana emosi yang stabil dapat membantu pelajar belajar dalam lebih tenang dan lebih so, berkesan. Saya akan menerangkan tentang faktor yang telah mempengaruhi gaya pembelajaran seseorang individu tersebut daripada aspek rangsangan sosial dan rangsangan fisiologi. Bila okay, rangsangan sosial ini merujuk kepada pengaruh interaksi uh, dan hubungan sosial terhadap cara seseorang itu belajar. Okay, rangsangan sosial ini terbahagi kepada empat bentuk iaitu perseorangan, berpasangan, berkumpulan dan orang dewasa. Yang pertama adalah perseorangan. Perseorangan ini merujuk kepada individu yang mempunyai uh, gaya pembelajaran secara perseorangan ini lebih suka ataupun lebih gemar uh, bekerja sendiri tanpa gangguan. Mereka lebih fokus dan bertanggungjawab terhadap proses pembelajaran mereka. Contohnya, uh, pelajar yang suka membaca nota atau menyiarkan tugasan, uh, mereka akan melakukan tugasan di tempat yang sunyi kerana tak nak terganggu uh, jika ada orang lain. Yang kedua adalah berpasangan pelajar uh, yang mengamalkan gaya pembelajaran berpasangan mereka lebih gemar belajar bersama seorang rakan kerana boleh bertukar pandangan dan memberi sokongan emosi antara satu sama lain pembelajaran berpasangan ini membantu mereka membina kefahaman melalui perbincangan dua hala sebagai contoh dua orang pelajar uh, berbincang soalan latihan atau mengajar antara satu sama lain topik yang mereka kurang fahami yang ketiga adalah secara berkumpulan uh, pelajar ini lebih motivasi dalam suasana berkumpulan kerana mereka sukakan suasana interaktif dan kolaboratif Sebagai contoh, kumpulan pelajar yang uh, belajar bersama untuk menghadapi peperiksaan atau menjalankan tugas projek. Akhir sekali adalah orang dewasa. Sesetengah individu lebih selesa belajar apabila dibimbing oleh orang dewasa seperti guru, pensyarah, mentor atau ibu bapa mereka sendiri. Uh, mereka menghargai panduan, nasihat dan bimbingan daripada pihak yang dianggap lebih berpengalaman. Uh, kesimpulannya, rasangan sosial ini memainkan peranan penting dalam menentukan persekitaran. Baiklah, seterusnya kita beralih kepada rasangan fisiologi uh, fisiologi ini merujuk kepada keadaan fizikal dan biologi seseorang yang memberi kesan terhadap keupayaan kognitif, emosi dan tumpuan semasa belajar. Uh, komponen rasangan fisiologi ini terbahagi kepada empat iaitu persepsi, pemakanan, masa belajar dan juga pergerakan Baiklah, yang pertama adalah persepsi Persepsi ini merujuk kepada cara seseorang menerima dan memproses uh, maklumat melalui diri rasa mereka Seperti pendengaran, penglihatan dan juga pergerakan Sebagai contoh, seseorang pelajar uh, visual mungkin akan lebih gemar untuk membuat peta minda berwarna bagi membantu penghafalan mereka. Yang kedua adalah pemakanan. Pemakanan ini merujuk kepada keadaan tubuh yang sihat dan cukup nutrisi mempengaruhi tumpuan serta daya ingatan seseorang. Makanan berhasil seperti buah-buahan, sayur-sayuran dan air yang mencukupi membantu otak berfungsi dengan optimum. Selain itu, kekurangan uh, nutrisi atau tabiat pemakanan yang tidak sihat, contohnya macam tak ambil sarapan ataupun sering makan makanan yang ringan, boleh uh, menyebabkan mereka ini keletihan dan kurang fokus semasa belajar. Yang ketiga adalah masa belajar. Setiap individu mempunyai masa belajar yang paling efektif bergantung kepada ritma biologinya sendiri. Contohnya macam morning learner, yang ini mereka lebih fokus dan bertenaga pada waktu pagi. Ataupun night learner, lebih kreatif dan tenang untuk belajar pada waktu malam. Uh, sebagai contoh, ada pelajar yang suka belajar selepas waktu subuh kerana mereka berfikiran uh, mindah lebih segar. Yang terakhir sekali adalah pergerakan. Ada pelajar yang tidak boleh duduk terlalu lama dan perlu bergerak untuk kekal fokus. Aktiviti fizikal ringan semasa belajar contohnya macam berjalan sambil menghafal ataupun membuat nota sambil berdiri boleh meningkatkan tahap tumpuan dan pelibatan mental. Sebagai contoh, pelajar yang suka menulis atau melakar sesuatu semasa mendengar kuliah supaya mereka ni tidak bosan. Okay, kesimpulannya, rasangan fisiologi ini menekankan bahawa setiap individu mempunyai keperluan fizikal yang berbeza dalam proses pembelajaran. Kita teruskan dengan topik rasana psikologi. Rasana psikologi adalah cara bagaimana seseorang itu memproses maklumat. Pertama, gaya pemikiran terbahagi kepada analitik dan juga global. Pemikiran analitik merupakan cara kita berfikir secara teratur dan juga langkah demi langkah. Manakala, pemikiran secara global ialah kita melihat secara keseluruhan idea sebelum kita fokus kepada butiran yang lebih kecil. Dua, pemprosesan pemprosesan maklumat akan dipengaruhi oleh gerak hati kita dan juga mood. Sekiranya mood kita baik, semasa kita belajar, kita dapat meningkatkan prestasi dan juga dapat tingkatkan fokus kita di dalam kelas. Tetapi jika mood kita tidak baik, kita akan lebih kurang fokus di dalam kelas. Ketiga, ialah refleksi. Refleksi ialah kemampuan kita untuk berfikir semula tentang apa yang kita telah pelajari. Melalui refleksi, kita dapat uh, mengetahui semula dengan cara membuat kesimpulan, menilai idea dan juga menganalisis maklumat secara yang lebih mendalam. 4. Cara kita memproses maklumat juga bergantung kepada otak kiri dan juga otak kanan. Otak kiri selalunya berkaitan dengan logika, sains dan juga penakulan manakala otak kanan pula berkaitan dengan seni, kreativiti dan juga muzik jadi dalam pemikiran kita kedua-duanya penting untuk kita mendapatkan fahaman maklumat secara seimbang sekian, terima kasih